Suruhanjaya Koperasi Malaysia SKM terus mengembangkan perniagaan dengan meneroka bidang pelancongan dan aktiviti hilirannya. Pembangunan hotel milik Suruhanjaya antara inisiatif bagi meningkatkan pendapatan gerakan itu. Menurut pengerusi eksekutif SKM, Datuk Nordin Saleh, sektor yang sangat relevan dengan pelancongan di Langkawi itu akan menjadikan koperasi berdaya saing dalam menjana ekonomi. Ia sekaligus mampu mewujudkan peluang pekerjaan kepada anak tempatan. Koperasi ini, jadi transformasi kita yang paling besar ialah mengenai aktiviti. Kita nak ubah daripada aktiviti lama, tradisional, kepada aktiviti-aktiviti baru berskala besar yang berkaitan dengan arus perdana ekonomi negara. Beliau merasmikan pembukaan hotel DW milik Koperasi Daerah Langkawi di Pekan Kuah, Langkawi. Datuk Nordin turut menyampaikan mokcek pinjaman tabung modal pusingan RM2 juta kepada Koperasi Pegawai-Pegawai Kerajaan Negeri Kedah Darul Aman Berhad.